Tanjung Pasar Raya CF ini adalah pengumuman dari pihak polis ibu jabat daerah Sabah Pernah. Perhatian kepada semua pengunjung, sila pastikan anda mengambil jarak kurang-kurangnya 1 meter di antara satu sama lain dan tidak digunakan sama sekali untuk datang ke CF lebih dari seorang. Hanya ketua keluarga sahaja dibenarkan untuk membeli barangan. Amaran tegas dan keras oleh pihak polis sekiranya kami mendapati terdapat pelanggan yang datang lebih dari seorang, tiada lagi nasihat, kami akan tangkap terus. Saya dan pasukan saya akan memerhatikan pembeli-pembeli semua. Sila sampaikan juga pengumuman ini kepada rakan-rakan jiran-jiran anda. Saya akan perhatikan pembeli-pembeli. Jika datang lebih dari seorang, tiada lagi nasihat, kita akan kenakan pom-pom terus. Sila ambil perhatian dan ambil maklum. Terima kasih. Tidak apa. Kalau kena jangkit orang macam mana? Jadi ini benda lah yang betul-betul kerajaan tidak mau. Kita bersurai sekarang. Kamu dengar lah. Siapa lagi? Kasihan tu jururawat merawat di hospital. Sampai anda balik rumah. 14 hari tidak jumpa anak, tidak jumpa laki. Kamu pula yang buat. Patutnya kita bagilah kerjasama. Kalau budak-budak tidak heran, nah budak-budak lagi pandai dengar, tidak berkumpul. Macam di kampung saya, budak memang tidak berkumpul. Tapi yang kamu ini orang tua, buat juga. Saya tidak kesian ya, tujuh orang. Baru mati, jaga kita di hospital. Apa yang anda balik ke rumah? Tidak jumpa anak. Tahu sangat bersih. Apa tahu? Sangat bersih. Ah, diorang dulu sini sudah lama, sudah semua tahu dulu, sudah ada anak, sudah ada apa, tapi tak tahu jaga kebersihan. Ah, diorang lepas makan, lepas minum terus buang saja macam. Ah, you kena ingat, ini Malaysia. Saya tak mau kacau dengan pasport ke, permit ke apa, tak mau kacau. Tapi kalau you mau duduk sini, cari makan sini, ini tempat kena jaga bersih. Tahu? Bukan suka-suka lepas makan saja terus buang terus apa. Apa yang ingat ini? Kalau you punya kampung pun, you tak mau buat macam, betul? Apa datang sini buat macam? Kalau aku tangkap korang, masuk! Aku gila korang semua pun, kita pakai. Dalam band penuh orang yang kena tangkap. Hati-hati jalan di area Debah Jematan kita. Boleh orang, boleh orang ya. Ini pun ada. போட்டோ பிடிக்கிறத கச்சிர மாட்டற நீ பையனியா சாமரு இப்போ வா இப்போ படி இப்போ போட்டோ படி இங்க வா போட்டோ படி மன மன படி போட்டோ வா சீக்கிரம் ஒடியா போட்டோ படி ஒடியா மழை கொடுக்கும்போது சொல்ல கொண்டு சொல்லணும் நான் பிடிக்க போறேன் என்ன பிடிக்க விட்டுருப்பாரு அப்புறம் கொடுக்குறேன் போட்டோ படி இந்த அப்படி போட்டு பிடிக்காத வீடியோ போட்டு அமைச்சாத தெரியும் அவங்க
Pergi curang yang kaya deh. Bodoh! Kecil-kecil tak ada mampus. Sudah besar menyusahkan orang.